Dan bagaimana pula perkembangan arahan kawalan pergerakan di Sabah? Bersedia di talian Ainul Durming, Wakil Astro Awani di sana yang mungkin boleh kongsikan status kawalan pergerakan di Sabah ketika ini pada hari kelima serta bagaimana juga penerimaan orang ramai. Ya, terima kasih rakan setugas di studio. Mengulas mengenai perintah kawalan pergerakan PKP di Sabah, Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Zaini Jas berkata, setakat ini kesedaran masyarakat dilihat semakin meningkat, namun dari segi pematuhan dilihat masih kurang memuaskan kerana terdapat segelintir individu yang dilihat keluar tanpa tujuan yang munasabah. Dan untuk makluman, semalam saya sempat mengikuti ops COVID-19 di salah satu daripada 5 laluan keluar masuk ke Lahad Datu. Dan menurut Ketua Polis Daerah Lahad Datu, Asisten Komisioner Nasri Mansur, sekatan di 5 laluan utama ini akan dikuatkuasakan 24 jam bagi mengawal pergerakan orang awam yang hendak masuk atau keluar dari daerah ini. Sememangnya, penduduk daerah ini tidak asing dengan suasana begini kerana pada tahun 2013, masyarakat Lahad Datu juga mengalami keadaan seperti ini. Namun berbezanya sekarang, pihak polis dan agensi lain membuat sekatan jalan raya bagi mengurangkan kemasukan orang awam ke daerah ini, seterusnya bagi membendung penularan virus COVID-19. Ya. Baik, terima kasih untuk laporan itu Ainul Durming, Wakil Astro Awani Sabah.